أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan pengajian kitab kita Riyadhus Salihin, kuliah Maghrib, anjuran Masjid Al Abdul Razak, dengan kita sama-sama membaca suratul Fatihah. Kita niatkan, kita hadiahkan pahala kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita niatkan pahalanya ini kita hadiahkan kepada kedua orang tua kita dan juga guru-guru kita, dan juga kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat pengajian ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kesalahan-kesalahan kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakbulkan semua hajat-hajat kita, melapangkan urusan kita, memelihara ahli keluarga kita, anak cucu cicit kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 yang sedang melanda dunia, dan mudah-mudahan dengan berkat pengajian ini, dengan berkat pengarang kitab ini iaitu Al-Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, dan juga penterjemah kitab ini Al-Hadratil Marhum guru kita Sayyidul Imam Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kurniakan kita futuh, iaitu membukakan pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu pengampunan, pintu-pintu mustajabnya doa, pintu-pintu berkat kehidupan insya-Allah dengan pengajian ini. Wa ala man nawa aslafuna salih wa ala man nawa syekhuna wa murabbina Sayyidul Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada minggu yang lalu telah pun sama-sama kita mulakan bab yang ke-49 di dalam kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala, yang memperjelaskan tentang keutamaan cinta, babu fadlul hub fillah, iaitu cinta kerana Allah, dan juga menganjurkan sikap demikian, dan juga memberitahukan kepada seseorang yang dicintainya bahawa ia mencintai dan apa ia mencintainya, dan apa yang diucapkan oleh orang yang diberitahu sedemikian itu. Pendek kata, bab ini mengajarkan kepada kita tentang asal-usul pokok agama Islam. Asal-usul pokok agama Islam, para alim ulama memperjelaskan al-mahabbah. Apa itu al-mahabbah? Iaitu kecintaan. Kecintaan di sini adalah apa? Seseorang itu mencintai seseorang itu bukan kerana nafsu, bukan kerana kepentingan diri sendiri, bukan kerana ada hajat-hajat yang lain, tetapi ia mencintai seseorang itu kerana Allah Subhanahu wa taala, dan ia pun apa? Menampakkan cinta itu benar-benar kerana Allah Subhanahu wa taala,
Dan dengan ia menampakkan bererti apa? Ia memberikan contoh kepada orang-orang lain bagaimana cara untuk ia mencintai sesama manusia tetapi kerana Allah Subhanahu wa taala. Apakah salah satu daripada contoh-contoh tersebut para jemaah sekalian? Di sinilah pada hari ini insya-Allah kita akan mempelajari hadis yang pertama dalam bab yang ke-46 ini, yang telah pun saya bacakan tadi tajuk daripada bab yang ke-46 ini. Dan insya-Allah bab yang ke-46 ini lebih kurang ada 11 potong hadis para jemaah sekalian. Berarti insya-Allah kalau hadis itu pendek dapatlah kita baca 2 potong hadis. Tetapi kalau hadis itu panjang ataupun hadis itu pendek tapi keterangannya itu panjang, maka kita dapat hanya baca 1 potong hadis sahaja, kerana kuliah kita ini hanya pada antara waktu maghrib dan isyak saja. Lebih kurang kita ada dalam kurang daripada 1 jam para jemaah sekalian, ya. Baik, telah pun sama-sama pada minggu yang lalu kita telah pun mulakan bab ini dan telah pun saya memperjelaskan berkenaan tentang permulaan bab ini. Imam An-Nawawi rahimallahu taala telah pun mensyarahkan 2 potong ayat Al-Quran dengan Imam Nawawi mendatangkan 2 potong ayat Al-Quran daripada beberapa ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala berkenaan tentang bab ini, iaitu pada surah Al-Fatah ayat yang ke-29 dan juga pada surah Al-Hasyr pada ayat yang ke-9. Maka sekarang insya-Allah kita akan membaca hadis yang pertama. Maka siap-siap kita para jemaah sekalian untuk membaca hadis, iaitu hadis daripada seorang insan yang mulia, seorang nabi yang mulia, seorang rasul yang mulia, iaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedikit saya memberi keterangan para jemaah sekalian, ya. Sebenarnya pengajian hadis ini merupakan salah satu pengajian yang sangat-sangat barakah, yang sangat-sangat baik. Kerana apa? Kerana di dalam pengajian hadis kita membaca apa yang disabdakan oleh Nabi SAW, apa yang dilaksanakan oleh Nabi SAW. Berarti kita mempelajari pengajaran-pengajaran langsung daripada Nabi Muhammad SAW. Pernah satu ketika para jemaah sekalian, orang datang berjumpa dengan kalau tidak silap saya, apakah Sayyidina Abu Hurairah ataupun Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, ya. Walhasil bertemu dengan sahabat-sahabat Nabi SAW dan mereka ingin mendengarkan tentang hadis Nabi, ingin mendengarkan sepotong hadis Nabi tentang soalan yang mereka tanyakan kepada sahabat tersebut. Maka sahabat tu pun memperjelaskan apa? Sebentar. Dipendekkan cerita para jemaah sekalian, tatkala sahabat ini keluar daripada rumahnya dengan mengenakan pakaian yang cantik, pakaian yang bagus, dan mengenakan wangi-wangian yang sangat-sangat harum, sangat-sangat wangi, sampai-sampai diperjelaskan apa? Sampai-sampai diperjelaskan bahawasanya yang keluar ini bukanlah seorang sahabat tetapi Rasulullah SAW. Lihat para jemaah sekalian, sahabat mahu membaca hadis Nabi SAW sedemikian rupa. Begitulah dia, ya, cara mereka dulu, sahabat-sahabat dulu. Kalau mereka membaca hadis Nabi SAW sudah begitu, bagaimana tatkala mereka itu berhadapan dengan Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Baik, saya akan baca hadis yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Muttafaqun alaih. Dari Sayyidina Anas radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, 3 perkara, man kunna, barang siapa 3 perkara itu, fihi, ada padanya, maka ia akan mempertemukan, wajada, maka ia akan mempertemukan, bihinna, dengan 3 perkara tersebut, halawatal iman,
manisnya iman. Manisnya iman, iaitu sedapnya iman. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan, an yakunallah wa rasuluh, an yakunallahu wa rasuluhu. Yang pertama adalah apa? Iaitu jikalau Allah dan Rasulnya ahabba ilaihi mimma siwah. Maksudnya apa? An yakunallahu wa rasuluhu, hendaklah seseorang itu mencintai Allah subhanahu wa ta'ala dan utusannya itu ahabba ilaihi mimma siwahuma, lebih dicintai oleh daripadanya yang selain keduanya itu. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Yang pertama, kita akan mendapatkan manis dan lazat dan sedapnya iman kepada Allah adalah mencintai Allah dan utusannya lebih daripada ia mencintai dirinya sendiri. Ya, berarti apa? Cintanya kepada dua perkara ini, iaitu cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah, adalah yang nombor satu, yang paling utama. Itu perkara pertama. Nanti insya-Allah kita akan pergi satu persatu para jemaah sekalian. Yang kedua pula diperjelaskan. Apa? Ya, tadi Rasulullah jelaskan 3 perkara kan? Baru satu perkara. Yang perkara yang kedua pula, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Iaitu hendaklah seseorang itu mencintai orang lain, tidak ada sebab kecintaannya itu melainkan kerana Allah. Berarti apa? Ia mencintai, ya, sesungguhnya hendaklah ia mencintai seseorang itu, ya, bukan ia mencintai itu kerana kepentingan lain, tetapi ia mencintai orang itu benar-benar kerana Allah. Yang ketiga pula para jemaah sekalian, an yakraha ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Apa dia? Iaitu hendaklah seseorang itu yakrah. Apa arti yakrah? Benci. Ya, benci untuk kembali kepada kekufuran, kembali kepada ataupun perkara-perkara yang dapat merosakkan agama Islam, yang dapat menghancurkan iman seseorang, yang mengkotorkan kehidupannya. Itu dia. Ya, itu maksudnya. Ya, iaitu dia membenci untuk kembali kepada kekufuran setelah ia diselamatkan oleh Allah Ta'ala dari kekufuran tersebut, sebagaimana bencinya kalau dia dilemparkan ke dalam api neraka. Hadis ini diperjelaskan apa? Muttafaqun alaih. Sering kita mempelajari hadis, ada kadang-kala hadis itu berbentuk hadis sahih, kadang-kala itu berbentuk hadis hasan sahih, kadang-kala hadis itu berbentuk muttafaqun alaih. Apa beza ni para jemaah sekalian? Kalau dia muttafaqun alaih, artinya adalah apa? Disepakati oleh ulama-ulama hadis berkenaan hadis ini. Siapakah ulama-ulama hadis tersebut? Diperjelaskan 6 orang para jemaah sekalian. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, Imam Nasa'i dan Imam Abi Daud radhiyallahu anhum ajma'in. Hakadha. Baik para jemaah sekalian, sebelum kita pergi jauh lagi para jemaah sekalian, ya, seperti mana ya yang kita mengetahui, setiap hadis daripada hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sahabat yang meriwayatkan. Maka hari ini pula kita mendapat iaitu hadis ini, ya, yang didatangkan daripada siapa? Daripada Sayyidina Anas, iaitu Anas bin Malik radhiyallahu an. Siapakah Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an ini para jemaah sekalian? Ya, siapakah Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an? Sayyidina Anas bin Malik, sedikit sebanyak saya kongsilah cerita Sayyidina Anas bin Malik ini, ya, dengan para jemaah sekalian, ya. Saya petik cerita ini dalam 2 macam kitab yang telah pun saya buat sedikit revision, ya. Satu kitab Hayatus Sahabah.
Hayatus Sahabah ini adalah kitab yang memperjelaskan tentang kehidupannya para sahabat. Ya, dan lagi satu, saya petik kitab daripada kitab Dalilul Falihin. Dalilul Falihin ini para jemaah sekalian adalah keterangan ataupun penjelasan. Kalau dalam bahasa Arab selalu kita bilang syarah, ya, penjelasan daripada kitab Riyadhus Salihin, ya, daripada kitab Riyadhus Salihin. Baik, siapakah Sayyidina Anas bin Malik ini? Diperjelaskan bahawasanya kalau kita, ada sebahagian daripada hadis-hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik disebut dengan gelaran Sayyidina Anas bin Malik. Siapa dia? Gelaran Sayyidina Anas bin Malik iaitu Abu Hamzah. Ya, sama seperti sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Abu Hurairah, ya, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, ya. Itu gelaran dia. Ya, senang cakap nickname lah para jemaah sekalian, ya. Nama samaran, nama timangan. Ya. Nama asal dia siapa? Abdul Rahman bin Sakhar. Ya, Sayyidina Anas bin Malik juga ada nama samaran juga, ya, nama nickname Abu Hamzah. Nama asalnya Anas bin Malik radhiyallahu an, ya. Beliau merupakan apa? Merupakan maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud maula para jemaah sekalian? Maula artinya apa? Khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu apa? Khaddamnya Rasulullah. Maksud khaddam iaitu ia memperhambakan dirinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai diperjelaskan tahunya Sayyidina Anas bin Malik ini tentang Rasulullah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan sesuatu, beliau sudah mempersiapkan apa yang diperlukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, ya. Berarti apa boleh kita faham di sini? Para sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajmain, mereka mempunyai apa? Hubungan batiniyah, hubungan batin dengan Nabi SAW. Hubungan batin senang cakap macam internet lah para jemaah sekalian, ya. Tengok sekarang ni teknologi canggih. Saya buat kuliah dekat rumah saya, anjuran masjid, tapi kalau awak boleh tengok, ini kira hubungan lah para jemaah sekalian, ya. Tapi hubungan Anas bin Malik dengan Rasulullah SAW ni, awak dapat tahu saya ada kuliah sebab nanti keluar dekat Facebook awak akan dapat notification. Tapi ini Sayyidina Anas bin Malik tak dapat notification, tapi dia tahu yang Rasulullah perlukan demikian. Berarti apa para jemaah sekalian, ya? Zaman Rasulullah, zaman tersebut, ya, internet pun kalah para jemaah sekalian, ya. Kita punya 5G pun kalah 4G ke 5G, tak apa G lah, kasak lah para jemaah sekalian, ya dia. Lebih hebat lagi apa? Connection batin antara seorang nabi dengan sahabatnya. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Agak-agak kenapa, ya, sahabat ni boleh buat demikian, ya? Salah satu jawapannya kalau kita cari para jemaah sekalian, salah satu jawapannya yang boleh saya kongsi dengan para jemaah sekalian senang saja. Salah satu jawapannya adalah apa? Ini buktinya cinta. Cintanya Sayyidina Anas bin Malik kepada Rasulullah kerana Allah. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Kerana Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sampai-sampai betul yang diperjelaskan oleh para alim ulama seperti apa? Seperti Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, seperti Al-Habib Abdullah Al-Idrus bin Abu Bakar As-Sakran ibn Sayyidina Syekh Abdul Rahman As-Saggaf, seperti Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, ya, seperti Imamuna Al-Ghazali rahimallahu taala, dan juga para alim ulama aulia Allah Subhanahu wa taala, aulia Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka memperjelaskan apa? Berhasilnya seorang murid apabila seorang murid itu dapat ada hubungan connection batin dengan guru. Subhanallah, ya. Connection batin dengan guru. Hakadha. Baiklah, saya tak akan cerita panjang-panjang lah benda ni para jemaah sekalian, ya. Nanti terbawa-bawa dengan cerita-cerita yang lain. Ada juga para jemaah sekalian, saya pernah mengalami perkara seperti ini para jemaah sekalian, ya. Iaitu bersama almarhum Al-Habib Munzir Al-Musawa. Tak apalah, kita teruskan pengajian kita. Baik. Dan Sayyidina Anas bin Malik juga, beliau merupakan apa? Beliau merupakan putera kota Madinah.
Ya, putera kota. Kenapa disebut putera kota Madinah? Sebab Sayyidina Anas bin Malik ini, para jemaah sekalian, ya, juga disebut dengan apa? Sebagai Imam Darul Hijrah. Apa maksud Imam Darul Hijrah? Berarti apa? Tatkala zaman tersebut Rasulullah sudah tak ada, para sahabat-sahabat banyak dah tak ada. Jadi Sayyidina Anas bin Malik ini adalah tempat untuk orang-orang Islam rujuk. Maksud rujuk, ada problem apa, semua jumpa Sayyidina Anas bin Malik. Problem dari segi problem rumah tangga, problem ekonomi, senang cakap problem duniawi dan problem ukhrawi. Semua jumpa Sayyidina Anas bin Malik. Sebab itu disebutkan apa? Putera kota Madinah, ataupun sering disebut Imam Darul Hijrah. Imam Darul Hijrah. Dan beliau daripada suku bangsa Arab yang ada di kota Madinah. Dari suku bangsa apa? Yang bangsa yang disebut dengan Khazraj. Ya, Khazraj. Daripada keturunan Bani Najjar. Ya, daripada keturunan Bani Najjar, yang mana keturunan Bani Najjar ini bangsa mereka adalah apa? Al-Ansari, daripada golongan Al-Ansar. Ya, telah pun saya jelaskan di dalam kuliah-kuliah saya bahawasanya kelompok sahabat yang paling terbesar, ya, yang ada di kota Madinah, dua kelompok. Satu disebut dengan Al-Muhajirin, lagi satu disebut dengan Al-Ansar. Ya, Al-Muhajirin adalah apa? Orang yang berhijrah kerana Rasulullah dan hijrah bersama Rasulullah. Iaitu mereka berhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah dan mereka tinggal di kota Madinah. Mereka tak balik ke Mekah. Sikit saja yang balik ke Mekah. Ya. Al-Ansar adalah apa? Penduduk Madinah itu sendiri. Dan juga Al-Ansar adalah bagaimana para jemaah sekalian? Al-Ansar adalah sahabat-sahabat yang janji setia baiat dengan Rasulullah SAW. Mereka akan habis-habisan membantu dan membela Rasulullah dan keluarga dan keturunan Rasulullah SAW. Ada juga yang memperjelaskan bahawasanya, ya, bahawasanya iaitu Sayyidina Anas bin Malik juga terkenal sebagai seorang perawi hadis. Ya, perawi hadis yang paling utama di antara para sahabat-sahabat. Disebabkan kerana apa? Kerana apa kita boleh cakap dalam bahasa Melayu, ya? Kedudukan dia, status dia di antara sahabat-sahabat, dia adalah salah satu sahabat yang paling dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidina Anas bin Malik diperjelaskan oleh ulama-ulama ahli sejarah, beliau meriwayatkan hadis daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak 2286 hadis. Ya, 186 hadis darinya dipilih oleh Imam Bukhari. Imam sebanyak 2286, Imam Bukhari ambil 186. Ya, dan juga Imam Muslim pun ambil 186. Ya, dan juga ada juga riwayat yang memperjelaskan bahawasanya, ya, Imam Bukhari dia dah ambil 186, setelah tu Imam Bukhari pilih lagi hadis tersebut, ya, dengan maksud pilih itu iaitu dengan ketelitian, dengan istinbatnya. Apa istinbat, ya? Ini dalam bahasa Arab, ya. Bahasa Melayu senang cakap, dalam menggali pengkajian hadis. Dia. Ya. Imam Bukhari dengan Imam Muslim dah ambil 186 hadis daripada 2286. Imam Bukhari kaji lagi, ya, pengkajian hadisnya lagi. Ia sendiri ambil lagi berapa banyak? Dia sendiri ambil lagi 83 hadis. Dan Imam Muslim pula juga kaji juga lagi dan mengambil tambah lagi 71 hadis. Kenapa tak sama? Begitulah dia para jemaah sekalian, dia ulama-ulama ini.
Ya, ulama-ulama ini seperti Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, Imam Nasa'i, dan juga ya 6 ulama-ulama hadis yang disebut dengan apa? Ashabus Sunan, ya. Disebut dengan Ashabus Sunan para jemaah sekalian. 6 ulama hadis ini, ya. Mereka ada kepakaran mereka sendiri. Ya, kealiman, kepandaian mereka sendiri dari memahami tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu para jemaah sekalian, ya, senang cakap, ya, kita zaman sekarang ni dah tak perlu dah nak kaji-kaji hadis lagi para jemaah sekalian. Ya, sedangkan mereka-mereka ulama-ulama hadis ini yang 6 orang ni, dia faham betul tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah kadang-kadang minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Bukan saya nak apa-apa, tapi inilah dia zaman sekarang para jemaah sekalian. Baru faham satu ilmu saja, dah ibarat dia seperti Imam Bukhari. Ya, sampai jelaskan bahawa oh, hadis ni tak boleh pakai. Sekarang siapa kita nak mengatakan hadis itu tak boleh pakai? Oh, hadis ini rosak. Macam mana kita boleh tahu hadis ni rosak? Mungkin kita setakat baca tentang apa? Tentang martabat hadis saja. Tapi pengambilan hadis tu kif? Ya, banakhudh hadzal hadis kif? Ya, sebab itu para jemaah sekalian, kita bukan ulama. Ya, kita bukan ulama. Ya, kita bukan ulama. Jadi bagaimana? Apa yang telah ditetapkan oleh para alim ulama, ambil sudah para jemaah sekalian. Sebab apa saya mengatakan ambil? Sebab mereka para alim ulama lebih arif wa a'lam wa azka wa, ya, mereka lebih arif, lebih alim, lebih cerdik, lebih ahsan, lebih baik daripada kita. Lebih baik daripada kita. Imam Al-Bukhari rahimallahu ta'ala, dia nak ambil satu hadis Nabi SAW. Bila dia dengar ada orang itu meriwayatkan hadis Nabi SAW, dia akan berjalan, dia akan cari, ya, sampai ketemu dengan orang tersebut. Dan bila ketemu pun dia tidak langsung menerima, dia teliti betul orang tersebut. Ya, ini secara kajian, ya, dan sudah terang kalau mereka ini mampu memahami hadis Nabi SAW. Berarti apa? Mereka ada satu position yang special di sisi Nabi SAW. Dan mereka ada lagi satu kedudukan yang special di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang kita pun tak sampai kedudukan mereka. Tak sampai kedudukan mereka. Ya. Salah satu daripada riwayat Imam Bukhari rahimallahu taala para jemaah sekalian. Ini saya dengar daripada orang Bukhara sendiri, ya. Orang Bukhara, ya, daripada Uzbekistan. Sebab makam Imam Bukhari ada di sana, ya. Pernah dulu mereka datang ke Singapura, ya, dan mereka menyampaikan berkenaan tentang negara Uzbekistan, menyampaikan tentang perkampungan Bukhara, ya, makam Imam Bukhari, memperjelaskan Imam Al-Bukhari rahimallahu taala, kalau dia mau meriwayatkan hadis, sebelum dia meriwayatkan hadis, sebelum dia nak terima hadis tersebut para jemaah sekalian, dia akan solat sunat sepanjang malam, dan ada memperjelaskan sampai beratus kali solat sunat, mau menerima dan mau memperjelas, mensyarahkan hadis. Satu potong hadis saja. Soalan bagi kita lah, berapa ratus rakaat yang kita mampu solat sunat? Minta maaf lah para jemaah. Ni belum bulan puasa. Sebut bulan puasa, tengok kita lebih kurang ada dalam 84 ke 85 hari lagi dah nak masuk bulan puasa. Bulan puasa tarawih aja banyak-banyak komplain. Minta maaf lah. Ya, yang 20 bilang 8, yang 8 bilang 20, boring saya nak jawab. Ya, senang cakap, kalau luar daripada bulan Ramadan. Qabliyah dengan ba'diyah kita macam
Kadang-kala Qobliyah dengan Ba'diyah kita pun apa? Dalam registration book of malaikat. Ya, buku catatan malaikat, Ba'diyah dengan Qobliyah selalu banyak absent. Ya, apalagi yang wajib 5 waktu pun banyak absent. Alahai. Lepas tu dia bilang, oh, ana pun tahu ilmu ni, ana pandai. Are podah lah. Gitulah. Minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Gitulah dia. Baik. Ya. Berkenaan tentang Imam Anas bin Malik lagi radhiyallahu an, ya, memperjelaskan bahawasanya para jemaah sekalian, Imam Anas bin Malik ini ada satu kisah para jemaah sekalian, ya. Ada satu kisah. Kisahnya begini. Saya mendengar kisah ini para jemaah sekalian daripada beberapa para alim ulama. Salah satu kisah ini saya dengar daripada muridnya almarhum As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Imam dulu-dulu dekat Singapura selalu bilang apa? Imam Maliki Mekah. Ya, beliau mempunyai anak murid, salah satu daripada anak muridnya yang bernama Kiai Muhammad Hasan Saiful Islam. Kiai Muhammad Hasan Saiful Islam ini telah pun meninggal para jemaah sekalian. Ya, beliau merupakan salah satu daripada pengasuh guru-guru besar Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong. Ini Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong, dulu saya pernah menuntut ilmu di sana. Ya, saya pernah dengar juga daripada beliau. Ya, sebab beliau dulu mengaji belajar di Kota Mekah, belajar dengan almarhum Said Muhammad Al-Maliki. Dan juga saya mendengar daripada beberapa lagi guru-guru saya, di antaranya iaitu Sayyidul Imam Ad-Da'iya ilallah Al-Habib Musa Al-Kazim bin Ja'far As-Sakaf, yang kita kenali iaitu dengan nama Habib Kazim, ya. Dan juga saya dengar daripada guru-guru saya lagi, iaitu salah satu daripada guru utama saya, iaitu Al-Mursyid Al-Murabbi Sayyidul Imam Ad-Da'iya ilallah Al-Alim Al-Allamah, iaitu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Dan juga pernah saya dengar daripada sahabat saya dan juga saya anggap beliau sebagai guru saya juga, iaitu almarhum Al-Habib Munzir bin Fuad bin Abdul Rahman Al-Musawa radhiyallahu anhu. Juga saya mendengarkan kisah ini juga daripada Sayyidul Imam Al-Habib Ali Zainul Abidin bin Abdul Rahman Al-Jufri, yang namanya juga disebut Habib Ali Al-Jufri, ya. Mereka memperjelaskan, ya, cerita tentang Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik ni para jemaah sekalian, beliau kalau keluar daripada rumahnya di kota Madinah ni, beliau kalau berjalan dengan tanpa alas kaki. Berarti apa? Tak pakai slipper para jemaah sekalian. Ditanya, kenapa kau tak pakai slipper? Dia jelaskan apa? Aku malu nak pakai slipper. Sebab di kota Madinah ini Rasulullah pernah jalan. Ya, jadi bila Rasulullah pernah jalan, aku teringin tapak kaki aku pun tersentuh bekas tapak kaki Rasulullah. Dan juga diperjelaskan beliau itu kalau berjalan, beliau tidak angkat kepalanya. Maksud tak angkat kepala tu, dia tak ada tengok sana, dia tunduk saja. Ditanya, kenapa kau buat demikian? Aku malu nak angkat kepala aku, sebab ada Rasulullah. Kita bila dengar cerita gini, ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, kalau ada Sayyidina Anas bin Malik begitu sekali, bagaimana sahabat-sahabat yang lain? Ya, Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Abdullah bin Zubair, ya, Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya, Sayyidina siapa lagi? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, dan juga sahabat-sahabat yang lain radhiyallahu anhum ajma'in. Dan lagi diperjelaskan apa para jemaah sekalian? Sayyidina Anas bin Malik ini, beliau kalau nak makan, ya, di kota Madinah, beliau makan sikit saja, tak makan banyak-banyak. Kenapa pula tak makan banyak-banyak? Diperjelaskan apa? Bila ditanya kenapa, malu beliau nak makan banyak-banyak. Sebab nanti kalau makan banyak-banyak, ya,
Kalau makan banyak-banyak nanti akan ada keinginan untuk apa? Sampai dah makan banyak-banyak sakit perut. Bila dah sakit perut, mak kata nak qada hajat, nak buang air besar. Jadi beliau memperjelaskan apa? Malu aku nak qada hajat di kota Madinah. Sebab apa? Najis aku bau busuk sedangkan Rasulullah wangi. Allahu Akbar. Dan daripada hadis Sayyidina Anas bin Malik juga para jemaah sekalian yang memperjelaskan apa? Rasulullah itu kalau qada hajat, senang cakap buang air besar, buang air kecil, najisnya Rasulullah itu langsung ditelan oleh bumi. Ya, tidak seperti najis kita. Najis kita tak ditelan oleh bumi. Ya, sebab itu bau busuk, ya. Tetapi sedangkan Rasulullah langsung ditelan oleh bumi. Langsung ditelan oleh bumi. Ini mulianya Rasulullah. Begitulah sedikit sebanyak para jemaah sekalian kisah berkenaan tentang Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dan ia merupakan juga salah satu daripada sahabat-sahabat terakhirnya Rasulullah, kerana beliau mendapatkan doa daripada Rasulullah, umurnya panjang, usianya panjang. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah dia kisah seorang sahabat Nabi. Ini baru satu tau, Sayyidina Anas bin Malik. Bagaimana dengan sahabat-sahabat yang lain? Nah, apabila kita telah mendengarkan tentang kisahnya Sayyidina Anas bin Malik ni para jemaah sekalian, cuba kita ukur berkenaan tentang cinta kita, ya, cinta kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cinta kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana pula adab dan akhlak kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kenapa saya mengatakan akhlak? Kenapa saya mengatakan adab para jemaah sekalian? Sebab sahabat Nabi SAW mau membaca sepotong hadis Nabi saja sudah begitu. Mereka membersihkan diri mereka. Membersihkan berarti apa? Dia mandi, dia wuduk, pakai baju yang bagus, berwangi-wangian, ya, cantik-cantik. Sebab apa? Mereka mau membaca sepotong hadis Nabi SAW yang mana tak boleh main-main. Ya, tak boleh main-main para jemaah sekalian. Tentang yang kita nak baca. Ini kita nak baca adalah apa? Ucapan, tingkah laku yang diucapkan, yang dilaksanakan oleh Nabi SAW sendiri. Nah, sampai mana akhlak kita, sampai mana kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Ada yang memperjelaskan kalau kita cinta Nabi Muhammad SAW, maka amalkan ajarannya. Baik, saya setuju. Bagus ucapan demikian. Tapi para jemaah sekalian, sampai manakah martabat yang kita boleh capai, yang kita boleh amalkan ajaran Nabi Muhammad SAW? Yang sedihnya lagi para jemaah sekalian adalah apa? Kebanyakan akhir-akhir zaman sekarang ini, kita hanya dapat mendengar dan melihat orang hanya mengucapkan cinta itu hanya di mulut, tetapi cinta itu tidak dilaksanakan, hanya ucapan sahaja. Adakala cinta itu dilaksanakan hanya kerana apa? Hanya kerana untuk kepentingan diri sendiri, untuk menyelamatkan diri sendiri. Apabila sudah mendapatkan apa yang ia kehendak dan ia sudah puas dengan apa yang kehendak, maka habis cinta tersebut. Adakah ini dinamakan cinta? Berapa banyak zaman sekarang orang hanya ucapkan cinta, tetapi cintanya itu kerana maksiat. Cintanya itu bukan kerana Allah.
Kalau orang itu sudah cinta, ya, mabuk cinta para jemaah sekalian, ya, sudah betul-betul dalam keadaan loving para jemaah sekalian, apa jadi para jemaah sekalian? Apa pun yang tidak disukai, apa pun yang dia tak suka, orang itu buat, ya, tingkah laku je. Contohlah katakan, ya, katakan awak itu tak suka minum kopi, tapi orang yang awak cinta ni suka minum kopi kerana awak mau mendapatkan hatinya untuk ia mencintai awak, maka awak pun apa? Kopi pun aku minum lah, tak apa. Itu gara-gara kopi para jemaah sekalian. Gara-gara kopi. Cuba kita lihat para alim ulama, mereka kalau beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti Imam Wadi Ahgaf, iaitu Sayyidina Syekh Abdul Rahman As-Saggaf, cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, cinta kepada Al-Quran, siang malamnya dengan Al-Quran dan siang malamnya khatam Al-Quran. Sampai ada yang memperjelaskan, ulama-ulama Hadramut memperjelaskan bagaimana pagi khatam 4 kali, petang khatam 4 kali, malam khatam 4 kali. Oi, berapa kali khatam satu hari? Hakadha. Cinta sekali dengan Al-Quran. Jadi bagaimana? Apa pun, walaupun susah, walaupun berat, walaupun pahit, walaupun apa saja, kalau sudah cinta, everything easy. Penat macam mana sekalipun, sakit macam mana sekalipun, kalau sudah cinta, everything easy. Tak ada satu pun yang difficult para jemaah sekalian. Salah satu contoh, kita ambil satu contoh saja. Satu contoh kita ambil. Kita tanya kepada ayah dan ibu kita, cinta tak dia kepada kita sebagai anak dia? Cinta. Buktinya para jemaah sekalian, buktinya cintanya ibu kepada anaknya, walaupun anaknya masih kecil, masih bayi, pukul 2-3 pagi bangun nangis, ibu penat, tetap ibu bangun, ibu angkat anak tersebut, menggendong anak tersebut. Ayah walaupun apa, penat apa segala macam pun apa, bila anak itu nangis tak sampai hati, dia angkat, digendong anak tersebut. Walaupun dia apa, anak itu mau baju, mau sepatu, mau apa, walaupun ayah itu tidak mempunyai uang, tapi dia cinta kepada anaknya, dia sanggup bekerja, sanggup overtime, sanggup apa, tidak membelanjakan itu dan ini, yang penting hajat anaknya itu tersampai. Ini cinta para jemaah sekalian. Bagaimana kalau cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana kalau cinta dengan Nabi Muhammad SAW? Tak perlulah untuk kita tanya bagaimana cintanya Allah kepada kita sebagai hamba-Nya, sebagai makhluk ciptaannya. Dan tak perlulah para jemaah sekalian kita menanyakan apa cintanya Nabi Muhammad SAW kepada umatnya. Kita tidak akan, cintanya Allah tu kita dah tak akan mampu untuk balas. Allah jelaskan di dalam Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa in ta'uddu, katanya. Dan apabila kamu cuba menghitung tentang nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang berikan kepada kamu, kamu tidak akan mampu. Bagaimana lagi kalau kita nak mempersoalkan cinta Rasulullah kepada kita? Cinta seorang Nabi, cinta seorang Rasul kepada umatnya. Allahu Akbar. Kalau kita buka ceritanya satu persatu, berlinang air mata para jemaah sekalian. Sebab itu zaman sekarang, kalau kita cinta kerana Allah, apa kita buat sebenarnya? Kalau kita cinta kerana Rasulullah, apa kita buat? Sebab itu saya mengatakan tadi, zaman sekarang manusia hanya mengatakan cinta itu di mulut saja. Tak ada apa-apa special para jemaah sekalian. Ya, apa specialnya? La fiha syai' wala syai'. Wala yamin wala yasar wala amam wala wara wala qaddam wala fuq wala tahat. Lah. Tak depan, tak belakang, tak kiri, tak kanan, apa? Tak atas, tak bawah. La abadan. Tengok para sahabat-sahabat Nabi. Tak sampai kita seperti martabatnya Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang cinta kepada Rasulullah SAW. Tak boleh lawan para jemaah sekalian.
Tak boleh lawan. Nak cari zaman sekarang seperti Sayyidina Umar bin Al-Khattab, tak dapat. Ya. Khalifah tak, ya, para kalau awak buka sejarah ada diperjelaskan seorang sahabat Nabi ini, beliau menjadi khalifah dan beliaulah diperjelaskan khalifah yang terakhir daripada golongan sahabat, iaitu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, cucunya Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Apabila beliau dilantik menjadi seorang khalifah, dipilih menjadi seorang khalifah, apa beliau jelaskan? Dari mulutnya kalimat pertama keluar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau sekiranya aku tahu diri aku ini akan dipilih akan dipilih sebagai khalifah, maka aku akan minta kepada ibuku agar supaya jangan melahirkan aku. Ini orang takut pada Allah Ta'ala. Ini nama dia orang cinta pada Allah Ta'ala. Ini nama dia orang cintakan Nabi Muhammad SAW. Hari pertama bila sudah resmi beliau menjadi khalifah, ataupun malam pertama sudah resmi beliau menjadi khalifah, satu Madinah cari dia, mana khalifah ni, tak jumpa. Tahu-tahu apa? Mendapati beliau ada di mihrabnya Nabi SAW. Mihrab Nabi apa? Tempat Nabi sembahyang, tempat Nabi pimpin sembahyang. Beliau sujud nangis kepada Allah Subhanahu Wa Taala, takut akan pangkat yang diberikan ni dia nak pikul macam mana. Zaman sekarang orang bukan takut dengan pangkat. Minta maaf para jemaah sekalian, ya, kalau bahasa kasar saya mengatakan apa? Orang gila pangkat. Minta maaflah para jemaah sekalian. Sampai-sampai di dalam sejarah memperjelaskan apa? Penduduk Madinah itu sendiri, penduduk Madinah pada seketika itu, pada saat itu, memperjelaskan apa? Bila Sayyidina Umar bin Abdul Aziz dipilih sebagai khalifah, mereka memperjelaskan apa? Zaman Rasulullah kembali. Berarti apa? Kepimpinan beliau itu sendiri seperti zaman Rasulullah SAW. Ada juga orang-orang Madinah memperjelaskan apa para jemaah sekalian? Sebenarnya, ya, kalau kita mengetahui khalifah yang disebut dengan Khulafaur Rasyidin itu kan 4 orang kan. Orang-orang Madinah memperjelaskan apa? Yang nombor 5 Umar bin Abdul Aziz katanya. Subhanallah, subhanallah. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia sedikit sebanyak, ya, cerita tentang seorang sahabat Nabi yang merawikan hadis ini, ya, yang saya rasa hadis ini cukuplah dengan saya menceritakan tentang riwayatnya Sayyidina Anas bin Malik. Ini sudah cukup dah para jemaah sekalian. Ya, ini sudah cukuplah, ya. Maksud cukuplah apa? Cukuplah dengan apa? Cerita Sayyidina Anas bin Malik ni saya rasa sudah pun saya syarahkan hadis ini para jemaah sekalian. Sudah saya jelaskan hadis ini. Ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kehidupan kita dengan kita mendengar cerita-cerita para sahabat-sahabat Nabi, mendengar cerita-cerita tentang para alim ulama, mendengar cerita-cerita tentang kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, mendengar cerita-cerita berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang hikayat-hikayat ataupun manakib-manakib yang apabila kita mengingati mereka, membaca sejarah riwayat hidup mereka, seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Uyainah radhiyallahu an, memperjelaskan inda dzikras salihin tanzilur rahmah. Allahumma amin ya Allah. Di dalam kita memperingati, membaca, mengingat kembali orang-orang saleh, orang-orang yang terdahulu, Allah turunkan rahmat kepada kita. Allahumma amin ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Dengan berkatnya hadis Nabi SAW, dengan berkatnya kitab Riyadhus Salihin, dengan berkatnya pengarang kitab ini, dengan berkatnya sahabat Rasulullah ini, dengan berkatnya Rasulullah SAW, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Terima semua amal ibadah kami ya Allah.
peliharalah kedua orang tua kami. Rahmatilah kedua orang tua kami. Rahmatilah semua guru-guru kami. Pelihara semua umat Islam di mana jua mereka berada, ya Allah. Ya Allah, peliharalah kota Mekah, kota Madinah, kota Baitul Maqdis. Peliharalah kota Tarim, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Tinggal lagi lebih kurang 84 atau 85 hari lagi akan datanglah bulan yang mana pada awalnya rahmat, pada pertengahannya pengampunan, dan pada penghujungnya adalah kemerdekaan dari api neraka. Maka sampaikan kami kepada bulan tersebut, iaitu bulan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan ya Allah. Ya amin amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Tak dapatlah saya nak panjang lebar lagi kerana waktu sangat-sangat cemburu dengan kita. Ya, iaitu waktu Isyak pun dah masuk, ya, maka saya cukupkan sampai di sini tentang pengajian kita. Mudah-mudahan ada barakahnya, dan terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Saya boleh tengok dekat sini, masya-Allah, ya, ada jemaah yang daripada Singapura, ada jemaah daripada Malaysia, daripada Indonesia, ya, dan juga daripada mana-mana pun saya pun dah tak dapat nak track dah para jemaah sekalian, ya. Terima kasihlah banyak-banyak atas perhatian para jemaah sekalian untuk mengikuti kuliah hadis ini, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkatannya. Dan mohon maaflah sekiranya kalau dalam penyampaian saya ada terkasar bahasa dan sebagainya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Akhir kalam dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.